Assalamualaikum dan salam Sarawak ku sayang, bersama saya Hafizah Munirah Mahrab. Tumpuan berita, Kementerian Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak MTCP menyasarkan kemasukan seramai 3 juta pengunjung ke Sarawak pada tahun 2023. Menterinya Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah memberitahu sasaran kemasukan pengunjung ini dijangka menjanakan resit pelancongan sebanyak RM7.25 bilion. Menurutnya, sasaran ini ditetapkan berdasarkan tren prestasi pelancongan sejak beberapa bulan yang lepas. From January to October this year, visitors arrival into Sarawak increased by 1,118.41% to 1,378,017 as compared to the same corresponding period in the year 2021. We are confident that Sarawak will receive an estimated 1.8 million visitors by the end of this year, surpassing our target of 1.2 million visitors for the year 2022. Beliau berkata demikian dalam ucapan penggulungan kementeriannya semasa persidangan Dewan Undangan Negeri DUN Sarawak ke-19 pada Rabu. Katanya jumlah kemasukan pelancong ke Malaysia telah meningkat kepada 3.21 juta orang dari Januari hingga Julai tahun ini berbanding tempoh sama pada tahun 2021. Tambahnya lagi, ini telah menjana resit pelancongan sebanyak RM9.35 bilion. Sementara itu, Datuk Seri Abdul Karim berkata seramai 490,577 orang pengunjung telah melawat Muzium Budaya Borneo BCM setakat 26 November lepas. Jelasnya, sejak dibuka pada 9 Mac lepas, rekod pengunjung tertinggi yang dicatatkan mengunjungi BCM dalam sehari adalah seramai 7,671 pada 4 Jun 2022. Sarawakians are especially proud to have a world-class museum that showcases their culture and history. Borneo Culture Museum is now seen as a benchmark for other museums in Malaysia. The various theme galleries offer the best experience for visitors to appreciate Sarawak's unique cultural beauty. The galleries are the Art and Craft Gallery, the Children Gallery, In Harmony with Nature Gallery, Time Changes Gallery, and Object of Desire Gallery. Dalam pada itu, Datuk Seri Abdul Karim memberitahu BCM telah menerima anugerah emas Majlis Pelancongan Malaysia untuk Muzium Terbaik 2022 pada 22 Oktober lepas. Beliau juga memaklumkan Jabatan Muzium Sarawak telah diberi penghormatan untuk menjadi tuan rumah bagi persidangan 2022 Persatuan Antarabangsa bagi Academic Research on Shamanism ISARS dari 25 hingga 28 Ogos lepas. Tambahnya, objektif persidangan itu adalah untuk meningkatkan kesedaran masyarakat khususnya berkaitan kesan undang-undang daripada memelihara pengetahuan tradisional dan warisan budaya tidak ketara dari Sarawak mengenai seni tradisional penyembuhan daripada kepupusan akibat perubahan sosial dan agama. Dalam perkembangan lain, Datuk Seri Abdul Karim menjelaskan Kementerian Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak MTCP bekerjasama rapat dengan jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak JPBNS dan Kementerian Pengangkutan Sarawak MOTS untuk memastikan kekerapan penerbangan di negeri ini ditingkatkan bagi menyokong pemulihan ekonomi dan pembukaan semula sektor pelancongan. Ujarnya, kekerapan penerbangan telah diluluskan Suruhanjaya Penerbangan Malaysia MAFCON kepada 587 penerbangan seminggu ke Sarawak dan hanya 408 penerbangan sedang beroperasi oleh syarikat penerbangan itu. Menurutnya, daripada jumlah itu, kekerapan penerbangan antarabangsa dan domestik masing-masing adalah sebanyak 35 dan 373. At this moment, we have 7 flights per week from Singapore to Kuching and 3 flights per week from Singapore to Miri through Scoot Airlines.
In addition, AirAsia has started its Singapore Kuching flight 11 times a week and Singapore Mary 5 times a week. AirAsia will launch Singapore to Cebu flights 4 times a week starting from the 16th of December, in about 2 weeks' time. Royal Brunei Airlines, or RBA, resumed its flight to Kuching 2 times a week starting from the 1st of May 2022. Bagi penerbangan domestik, Dato' Sri Abdul Karim menjelaskan Firefly telah memulakan laluan Pulau Pinang Kuching sebanyak 14 kali seminggu dengan penerbangan sulung pada 11 April 2022. Selain itu, jelasnya AirAsia telah menambah kekerapan penerbangan dari Kuala Lumpur ke Kuching dan Miri dengan 63 penerbangan dan 21 penerbangan seminggu. Kota Kinabalu to Kuching with 7 flights per week and also Kota Baru to Kuching 3 flights per week. Must also fly from Johor Bahru to Kuching 3 times per week. Sementara itu, Kementerian Pengangkutan Sarawak MOTS bekerjasama dengan Suruhanjaya Penerbangan Malaysia MAFCOM untuk memastikan tambang penerbangan yang berpatutan. Menterinya Dato' Sri Lee Kim Shin berkata, kementeriannya telah menulis surat kepada semua syarikat penerbangan dan MAFCOM untuk memastikan tambang penerbangan berpatutan untuk rakyat Sarawak pada musim perayaan yang akan datang. My ministry is always working closely with the Ministry of Transport Malaysia and its agencies. For the coming festive season, including school holiday and Chinese New Year 2023, my ministry has written to all the airlines and MAFCOM to ensure that the airfares are affordable for our people, especially students and those wishing to visit their family members during the festive season in Sarawak or West Malaysia. However, we will encourage all our potential travelers to plan their journey ahead and book their flights early to get the promotional and discounted airfares. Beliau berkata demikian semasa sesi penggulungan kementeriannya semasa persidangan DUN Sarawak ke-19 pada Selasa. Mengenai perkhidmatan udara luar bandar RAS, Dato' Sri Lee memaklumkan permintaan perjalanan bagi perkhidmatan itu telah bertambah baik. Katanya Maswing Sendirian Berhad membawa sejumlah 394,977 penumpang bagi separuh pertama tahun 2022 dari dan dalam kawasan RAS. Sarawak Rivers Board is consistently carrying out enforcement activities to ensure navigational safety for vessels and river cleanliness in Sarawak. As provided under Sarawak Rivers Ordinance 1993, all vessels plying the gazetted rivers are required to carry and display a valid river transport permit, RTP. To date, a total of 5,662 RTPs have been issued. At the same time, SRB is also responsible to issue permits for riverine activities. Up until September 2022, a total of 241 permits have been issued for activities such as water sports, as well as pipeline and cable laying works. For safety of navigation, SRB has installed 312 atons in the rivers. 5 units of yellow marker buoys have also been installed to demarcate a no-entry zone in these specified water bodies, namely at Bakun Dam in Belaga, Bengo in Pedawan, Tasik Biru in Bau, and Tasik Danu in Sirian, which I personally attended and launched together with officers from my ministry and SRB. Dalam perkembangan lain, beliau berkata Lembaga Sungai-Sungai Sarawak SRB dan Lembaga Boya dan Api BLB Sarawak juga akan terus memastikan pengangkutan sungai ditadbir dan dikawal dengan baik. Menyentuh perkara lain, Dato' Sri Lee berkata MOTS dan Majlis Keselamatan Jalan Raya MKJR bercadang untuk menghidupkan semula permainan lalu lintas atau traffic games di negeri ini. Katanya hal ini penting bagi menjamin pengetahuan umum berkaitan keselamatan jalan raya dapat disampaikan secara menyeluruh kepada semua masyarakat.
implementation of traffic games. My ministry will reactivate the traffic games and educational awareness and training on road safety for youngsters. The intention of these games is to provide a fun and effective way to inculcate the practice of traffic rules and regulation to promote safe road use starting from a young age to adulthood. Katanya, permainan trafik adalah simulasi keadaan sebenar di lapangan di mana mereka boleh belajar tentang keselamatan jalan raya. Pada masa ini, satu-satunya permainan trafik yang pernah dilaksanakan di negeri ini adalah permainan lalu lintas Shell yang menyediakan cara interaktif menyeronokkan untuk kanak-kanak belajar tentang keselamatan jalan raya. Mengulas lanjut, Dato' Sri Lee berkata kementeriannya telah memulakan dan melaksanakan program perubahan tingkah laku kesedaran pengangkutan ABC dengan objektif untuk memberi kesedaran keselamatan di jalan raya, kewaspadaan terhadap peraturan lalu lintas melalui penganjuran seminar, bengkel dan aktiviti interaktif bersama orang ramai. Masih dengan laporan persidangan DUN, liputan bekalan air luar bandar telah menunjukkan peningkatan daripada 61.9% kepada 67.2% daripada tahun 2018 setakat suku kedua tahun 2022. Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak, Datuk Julaihi Narawi berkata, setakat ini liputan bekalan air bagi kawasan bandar telah mencapai 99% dengan jumlah keseluruhan bekalan air di Sarawak telah meningkat daripada 81.1% kepada 83.7% setakat suku kedua tahun 2022. Jelasnya, beberapa program telah dilaksanakan di bawah pelan Induk Bekalan Air dan Grid Air Sarawak bagi jangka pendek iaitu program Grid Bekalan Air Sarawak, program Sarawak Alternative Water Supply, SAWAS, pengurusan kadar air tidak terhasil, NRW, pendigitalan sistem bekalan air dan kerja-kerja penambahbaikan sistem bekalan air sedia ada. Kita ada cabaran-cabaran yang perlu kita selesaikan, yang perlu kita atasi untuk mengatasi cabaran tersebut dalam usaha menyediakan semua kemudahan-kemudahan utiliti dan telekomunikasi. Tetapi kita melihat bahawa kerajaan GPS Sarawak banyak membuat intervention kepada keperluan yang ada pada masa kini. Jadi selain daripada peruntukan kerajaan pusat, kita dapati banyak peruntukan yang disediakan oleh kerajaan GPS Sarawak. Dan ini jelas menunjukkan keprihatinan kerajaan GPS Sarawak tentang keperluan rakyat di seluruh Sarawak, sama ada di kawasan bandar ataupun di kawasan pedalaman ataupun di kawasan luar bandar. Beliau berkata demikian dalam sesi penggulungan kementeriannya semasa persidangan DUN Sarawak ke-16 pada Selasa. Datuk Julaihi menambah pelan Induk Bekalan Air dan Grid kini memfokuskan ke fasa sederhana di mana program Grid Bekalan Air, SAWAS, pengurusan air tidak terhasil NRW dan pendigitalan sistem bekalan air yang telah digariskan di bawah strategi pembangunan pasca COVID-19 2030 PCDS 2030. Bagi bekalan air jangka masa sederhana, beliau berkata kementeriannya memerlukan peruntukan tambahan sebanyak RM19.2 bilion untuk menjadikan anggaran keseluruhan sebanyak RM41.2 bilion. Tambahnya, sebanyak 36,500 unit smart meter telah dilaksanakan di bahagian Kuching, Bau, Serian dan Semerahan dan akan diteruskan di seluruh Sarawak. Berita seterusnya, Tabung Baitul Mal Sarawak TBS telah mengagihkan bantuan kepada 50 golongan asnaf menerusi program mengukuhkan tradisi keilmuan, program membangunkan institusi Islam dan program memantapkan kebajikan ummah. Sumbangan yang berjumlah keseluruhan RM83,987 tersebut telah diserahkan oleh Timbalan Ketua Sektor Operasi Muhammad Yusri Muhammad Zain di Ummah Distribution Center UDC Kuching pada Selasa.
Setakat 31 Oktober 2022, sebanyak 68.74 juta ringgit hasil zakat telah diagihkan kepada asnaf yang berhak melalui empat program yang sama. Dalam perkara itu, pengurusan TBS juga mengharapkan sokongan dan kerjasama daripada segenap lapisan masyarakat dalam membantu usaha-usaha TBS menunaikan amanah dan tanggungjawab hal ehwal urusan zakat. Sementara itu, masyarakat Islam boleh turut memberi sumbangan berupa wang atau makanan melalui kios pembayaran di Galeri UDC. Sekian edisi malam bersama saya Hafizah Munirah. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial Lukas termasuk portal lukas.sarawak.gov.my dan Lukas channel di YouTube. #menyebarfakta. Salam Lukas.